Baiklah, terima kasih Syuhaida dan Ismail di Angkasa Puri. Saya kini berada di Taman Sri Nanding di Hulu Langat bagi program misi bantuan pasca banjir anjuran Kementerian Dalam Negeri. Dan kalau kita lihat di belakang saya ini, beberapa orang anggota KDN sedang melaksanakan kerja-kerja pembersihan kawasan di rumah penduduk yang terjejas banjir di taman ini. Dan bagi mengetahui lebih lanjut mengenai perkara ini, saya kini bersama-sama dengan Yang Berbahagia Datuk Haji Abdul Halim Haji Abdul Rahman selaku Timbalan Ketua Setiausaha Keselamatan. Apa khabar Datuk? Khabar baik, alhamdulillah. Datuk, mengenai tujuan utama misi bantuan pasca banjir di kawasan ini Datuk, boleh jelaskan Datuk? Okey, sebenarnya kita sedia maklum bahawa banjir di kawasan Hulu Langat ni telah berlaku baru-baru ini pada 18 hari bulan Disember 2021 dan Kementerian Dalam Negeri telah mengambil tindakan segera untuk membantu masa-masa banjir dan khususnya di kawasan Hulu Langat ni apabila KDN bersama 4 lagi kementerian telah dipilih untuk menjadi kawasan angkat di Hulu Langat ini. Jadi 5 kementerian itu telah bersama-sama menggerakkan sukarelawan mereka di sini dan dalam konteks Kementerian Dalam Negeri kita juga telah melibatkan semua agensi-agensi di bawah KDN, baik PDRM, PGA, APMM, JIM, RELA, ADK, JPN dan juga semualah agensi KDN terlibat. Dan dari segi keanggotaan, secara puratanya antara 500 hingga 550 orang sukarelawan yang kita tugaskan pada setiap hari khususnya di daerah Hulu Langat ini dan disebabkan kita ada 5 kementerian, jadi KDN memberi tumpuan kepada Taman Sri Nanding ini di mana di Taman Sri Nanding ini terdapat lebih kurang 1,200 buah rumah teres yang telah ditenggelami banjir baru-baru ini. Datuk, mengenai setiap hari Datuk kata akan adakan misi bantuan ini. So, Datuk, berapa lama telah dilaksanakan misi bantuan ini Datuk? Okey, misi bantuan ini sebenarnya kita dah gerakkan apabila banjir itu berlaku pada 18 hari bulan tersebut, 19 tu kita dah bermula sebenarnya. Dalam masa yang sama pada 22 hari bulan Disember yang lalu kita telah menubuhkan markas taktikal yang mana markas taktikal ini diletakkan di bawah pasukan gerakan AM PDRM untuk menyelaras, merancang dan menaras kerja-kerja bantuan dan juga pembersihan. Jadi dan selepas itu apabila kerajaan telah menubuhkan ataupun meminta kementerian-kementerian menugaskan mereka di kawasan angkat, kita dengan setermata dalam tempoh 24 jam kita telah menggerakkan sejak hari Rabu lagi yang mana kita telah menempatkan lebih daripada 500 anggota sukarelawan KDN dan agensi-agensi di kawasan Sri Nanding ini. Jadi setiap hari memang ada petugas-petugas di sini untuk membantu kerja-kerja pembersihan di taman ini. Datuk, saya dengar ada skuad anti dadah juga turut terlibat. Boleh jelaskan Datuk? Memang skuad anti dadah ni di bawah agensi anti dadah kebangsaan, di bawah ADK, di bawah KDN juga. Walaupun kita tahu skuad anti dadah ni peranannya untuk membasmi kegiatan dadah di suatu kawasan, tetapi dalam konteks bencana pada hari ini kita menggerakkan mereka juga untuk membantu kerja-kerja pembersihan bukan saja di kawasan Hulu Langat ini malah di negeri-negeri yang terlibat dengan banjir tersebut. Baiklah, terima kasih Datuk dan diharapkan dengan bantuan daripada Kementerian Dalam Negeri ini dapat mengurangkan beban penduduk yang terjejas banjir di kawasan Taman Sri Nanding ini. Dan sekian saja laporan daripada saya, kembali kepada ada Syuhaida dan Ismail di Angkasa Puri.